I can't hear you. But you still were not here? Not likely, because you have families at home. Yeah. Oh, so tomorrow will come when you come back? Probably, but it depends, yeah. What time? In the morning. Yeah. Until midnight. Not sure yet. Depending on friends and stuff. Surely will come back, right? Yeah. Alright. So why do you support Bersih? Why do I support Bersih? I think it's a very fair thing to, because you want clean elections, you want you know, you're against corruption, and I think the bad thing about the whole thing is that it shouldn't be seen as a political politically motivated exercise, because I think everyone here is, even if you're like a BN supporter, you can still be here and you can still be in favour of electoral reforms. Jadi akan bermalam di sini tak? Ah, malam sini. Akan bermalam di sini. Ah, akan malam sini. Lama. Esok balik. Huh? Esok balik, boleh balik. Esok baru balik lah. Apa sokong sangat terhadap Bersih ni? Ekonomi, kerajaan buat ekonomi dia jatuh teruk lah. Duit dia tiap hari, kita tengok dia jatuh. Sokong Bersih? Memang saya menyokong Bersih lah. Mengapa? Kerana kita nak bagi tahu pemerintah bahawa kita sekarang terbeban. Ekonomi kita teruk. So, kita punya kehidupan pada yang bergaji kecil ini memang amat terasa lah dengan ekonomi sekarang. Adakah Cik akan bermalam di sini? Saya akan bermalam sampai ke Malam Merdeka. Ha. Saya akan tunjukkan bahawa saya betul-betul membantah. Saya tak boleh terima kerajaan sekarang. Cik tak datang dengan kawan ke sekarang? Saya bekerja di sini. Oh, bekerja di sini? Ha. Okeylah, terima kasih ya Cik. Okey, terima kasih.